channel. This is my first vlog. Guys, okay, thank you. Sarayan, nadi. Yes, nak kat sana juga. Oi. Alah, kamu hebat. Hei. Hanya lihat tentang air pulau Pajak. Kita buat flight mana sih nai? Lagi raya apa lagi? First time. Hey. Share your feelings. Hey. Sini apa? Ab sabko airport dikhata hu main. Kuch aisa nazara hai yahan par. Aur wahan par boarding pass ho raha hai. Sab checking ho raha hai wahan par. Ghari, bell, jo bhi kuch electric machine, sab kuch wahan par checking hota hai. Tang bo na me. Airport ni toilet. Sasta wala clean ko ne. Hanya perlu di nak. Tak kena. Tak kena. Jotan foto pula jadi ko. Jotan foto. Eh. Satu do. Kal ko disturb. Hahaha. Hai, sing tahu plan kanai yang ko. Pasal tak plan ko. Sing tahu sin boarding pass sama itu aku ko. Flight habisnya sama tahu sen. Boarding Jadi, art olim sendiri ni gurak payah untuk langgai. Airport ni arah arah mana ni 2 hours nak ku, terima kasih 2 hours.